jemput-jemput, daun kucai dan juga daun sup. Bahan-bahannya ialah isi air. Isi air ni kalau misalnya kita tak habis semalam pun boleh. Kita nak buat yang baru pun boleh. Isi air ni Kak Nur ambil isi air KFC lah. Yang tak habis tu kita cari-carikan macam ni. Daun kucai, seikat daun kucai, kita hiris-hiris lagu ni. Daun sup, kita hiris-hiris juga macam ni. Lepas tu cili besar. Cili besar ni untuk bagi pedas lagi lah. Kalau sesiapa yang tak nak pedas, tak payah bubuh pun tak apa. Ini antara bahan-bahannya semua yang ada dalam peti ais lah. Tak payah kita belilah. Kita masuk mana yang ada ya. Lepas tu bahan asas dia ialah tepung gandum. Tepung gandum ni kita bacuh ikut kepekatan dia lah. Nak buat jemput-jemput ni, kita gaulkanlah semua ni. Sebati dalam satu bekas, kita gaul-gaul-gaul. Lepas tu masukkanlah gandum. Kena masukkan satu mangkuk kecil gandum ya. Satu mangkuk kecil gandum. Lepas tu kita gaul-gaulkanlah. Gaul sebati lah gandum ni, supaya dia semua tu terpalit lah. Gaul-gaul-gaul. Biar sebati. Balik-balik ke sikit. Kau sadi antara bahan yang kita perlu laginya ialah garam dan juga serbuk perasa. Kacau sebati. Lepas tu Kak Nu tambah sikit lagi tepung gandum. Lepas tambah tepung gandum, kita masukkanlah air. Agak-agaklah air ni. Lepas tu kita kacau lagi. Biar dia sebati lagi. Kita kacau. Kacau sebati bila jadi macam ni. Dah agak-agak kita boleh bentuk dah. Okey, lepas tu kita masukkan sedikit garam. Sedikit saja sebab jemput-jemput ni boleh kita cicah dengan sos ya. Agak-agak sikit je. Dan ayam tadi pun dah masin. Lepas tu kita kacau lah sehingga sebati. Dah jadi macam ni. Agak-agak kita dah boleh bentuk dah. Dan tadi Kak Nur meletakkan sedikit saja garam. Dan kalau kawan-kawan nak letakkan serbuk perasa pun boleh. Letakkan ikut suka hati kita, ikut selera kita. Ni dah macam ni, kita boleh goreng dah. Kita boleh bentuk dah macam ni. Dah perfect dah dia punya adunan ni. Panaskan minyak. Lepas tu masukkanlah bentuk-bentuk dalam tu. Tutup-tutup-tutup lah. Tak sama pun tak apa. Agak dah terang tu dah boleh angkat dah. Kalau kita nak letakkan telur pun boleh, tak ada masalah, ikut selera kita. Dan jangan lupa ya, kita balik-balikkan supaya dia tak manis. Jemput-jemput ni mengenyangkan ya. Boleh buat sarapan pagi, boleh makan malam. Dah masak dah jemput-jemput daun kucai dan juga daun sup dengan isi air. Kak Nur dah try dah. Memang sedap. Kena dengan cita rasa Kak Nur lah. Rasa rangup-rangup sikit. Lepas tu campuran daun sup dan juga daun kucai. Lagi sedap lah. Lagi Dan sesuai untuk sarapan pagi. Kalau kita malah-malah lah nak makan benda-benda bergerak ke, bolehlah kita buat lagu ni. Dan dia kaya dengan zat galian, vitamin dan sebagainya daripada sayur-sayuran tu lah. Dan protein daripada isi air tadi. Okey, assalamualaikum.